pembuang masa saya teruskan je Saya ada share jam board dekat sini Mungkin korang boleh sharekan dengan saya So you guys boleh share dekat, dekat saya ha, Nama korang, ha, nama pendek pun boleh, nama penuh boleh tak masalah University uh, universiti dan jurusan apa yang ditawarkan Alright VG dia dapat UM Accounting Okay alright thank you VG <tuh> Siapa kata accounting tak ada Uh, temuduga, ada, ada beberapa universiti yang dipanggil temuduga Thank you biji Ada tak lagi? Alright, thank you Aishah, right, Aishah Aisha, uh, Dekat USM, farmasi, uh, okey Anyone else? Ada yang sama tak accounting and Farmasi tu? Uh, mana tahu boleh jumpa uh. Alright, UKM ke jururawatan, okey Orang yang share dekat saya, uh, terima kasih. Mana-mana uh, yang boleh nak share tu boleh share lagi. Um, uh, thank you Penny. Penny dapat uh, USM, Accounting, uh, Hafiz, USM, Dietetik dan Ideologi. So dua ni eh. Uh, kalau Hafiz ni ada dua, dia dapat dua. Um, Maisara pun dapat dua. Dua-dua dekat UKM. Kejurawatan dan juga Sains Seni Bina. Alright. Okay, thank you. Thank you for sharing everyone. Okay. Um, dan saya tahu Uh, ada di kalangan kamu yang dapat temuduga, panggilan temuduga ada jen, ada dua jenis. Sama ada kamu dapat temuduga uh, kena bersemuka satu ataupun kamu dapat panggilan temuduga uh, secara online ataupun dua-dua sekali. Ha uh, mula-mula dia nak macam online dulu, lepas tu baru dipanggil temuduga. Uh, saya tak pasti. Thank you semua bersama dengan saya hari ini. Am um, Actually ini adalah wacana ilmu kita yang kedua, iaitu uh, tips temuduga. Apa itu temuduga? Temuduga adalah satu proses di mana kamu uh, bertukar maklumat uh, untuk tujuan tertentu, seperti uh, kenaikan pangkat, pekerjaan, mohon universiti, tajaan, and so on. Uh, itulah temuduga. Kenapa mesti ada temuduga? Sebab satu uh, kamu kena faham persaingan yang tinggi dan mereka nak menentukan dan memilih calon yang paling sesuai untuk jurusan tersebut. Kadang-kadang uh, melihat secara akademik saja tidak boleh. Dia kena lihat uh, banyak perkara. Uh, macam baru-baru ni saya ada join salah satu um, uh, wawancara, wawancara eh. Uh, ke, uh, macam uh, tips lah uh, daripada uh, UM berkaitan dengan uh, jurus, uh, jurusan perubatan lah. Uh, profesor. So dia share tu, dia sharing berkaitan kenapa perlu interview kan sebab dia dia nak tengok ada setengah orang tu minat tapi macam mana ada setengah orang tu minat tapi akademik dia akademik dia tidak kukuh ada setengah tu pula akademik kukuh tapi passion tak ada bukan passion penyakit passion passion apa tu keterujaan benda tu tak ada jadi bila bila nak memohon sesuatu jurusan itu Dia nak tengok banyak aspek dekat diri kamu Jadi sebab itulah Mesti ada temuduga Terutama jurusan-jurusan yang sangat kompetitif Haa uh, okey Alright, tujuan temuduga, kenapa tuj uh, Temuduga tu diwujudkan Satu untuk lihat personaliti kamu Untuk membuktikan kemahiran ataupun bakat <coughs> Secara amnya lah Kemudian untuk mengetahui pencapaian akademik dan juga pengalaman Pencapaian akademik tu kamu boleh tengok Dekat atas kertas Tak ada masalah Tapi pengalaman tu Sebab Mungkin dari segi sharing session Dapat Menonjolkan bakat kamu Menonjolkan kamu punya Credibility Okay Kemudian dia nak nilai juga Motivasi dan ke Kamu punya keinginan Passion Ini yang saya maksudkan tu Passion Passion berkaitan dengan Sesuatu jurusan Passion tentang Kejayaan tersebut. Kemudian mereka juga dengan bertemuduga dapat menilai kepribadian dan juga sikap calon. Ini saya highlightkan sebab biasanya dia akan tengok bila secara bersemuka. Uh, secara secara online tu tak nampak sangat. Bila secara bersemuka tu memang kita kena prepare banyak lah. Kemudian dia nak tengok padanan calon dan juga kelayakan. Kelayakan apa? Apa maksud kelayakan? Apa maksud kelayakan? Bukan kelayakan akademik sahaja tapi uh, personality, Uh, sikap ah uh, patience uh, itu je nak tengok. Alright. So tips yang pertama yang saya nak bagi adalah tips persediaan sebelum kamu uh, temu duga. Uh, sebelum temu duga. Satu untuk persediaan temu duga, dapatkan maklumat asas yang tepat. Tarikh, hari, masa dan tempat. Alright. Uh, ini tolong benda asas ni kamu kena highlight sebab uh, ada setengah Pelajar tak ambil uh, apa, Tak take note sangat Dia macam terlepas pandang Madam, terlepas pandang lah macam tu ah, tak, Kita tak nak terlepas-terlepas tu Jadi kita, jad, saya yakin Orang yang memohon uh, Jurusan tersebut mestilah suka dengan jurusan tersebut Jadi Bila kamu suka dengan jurusan tersebut Of course lah kamu akan uh, alert uh, Alert dengan uh, Sesuatu perkara tersebut Jadi tolong make sure kamu dapatkan maklumat asas yang tepat Tarikh hari, masa dan tempat kalau secara bersemuka tempatnya dekat mana? Uh, dewan apa? Uh, kalau macam tu. Sebab saya yakin uh, setiap individu dapat uh, maklumat tu ada yang melalui email, ada yang melalui SMS, betul tak? Uh, saya, saya pun tak sure sebab saya tak dapat dipanggilan tu berduga jadi saya tak tahu. Sebab tu sebenarnya saya minta untuk kamu sharing dekat saya tadi awal-awal supaya saya boleh nampak kamu dapat panggilan tu macam mana? Secara email ke? Awak boleh tak share dekat saya kamu dapat panggilan secara uh, macam mana ada tak dapat dalam email ke ataupun dia bagi secara WhatsApp ke ataupun dia bagi dalam uh, Telegram ke uh, cuba share dekat saya dekat dalam grup. eh dalam grup dalam uh, chat box mungkin saya boleh dapatkan sedikit gambaran sebab yang dapat maklumat tu kamu bukan saya okay? jadi uh, macam saya bagi tahu ada pelajar saya dia beritahu saya madam saya dapat panggilan temuduga tu serentak dekat mesti yang sama tak silap saya. Jadi apa patut saya buat? Okey. Bagi mereka yang ada mendapat panggilan temuduga yang dua ataupun lebih make sure kamu tengok kamu punya uh, panggilan temuduga itu tidak clash antara satu sama lain. Jika clash, okey. Jika clash, sila berhubung dengan penganjur. Ah uh, contoh samalah mana-mana temuduga pun, katakanlah kamu uh, mohon Temuduga untuk beasiswa Kamu mohon beasiswa A, mohon beasiswa B, mohon beasiswa C Sekali serentak Apa yang patut buat? Kamu patut buat Kamu kena dapatkan maklumat Berhubung dengan pihak penganjur ha, Penganjur tu siapa? Universiti Maksud saya katakanlah universiti tu adalah universiti dua Dua tu adalah universiti yang sama UKM katakan Saya tak pasti kamu dapat email ataupun um, uh, Apa tu Uh, sila berhubung dengan uh, uh, Biasanya kalau kamu dapat dalam surat Bentuk surat dia akan tulis kat situ bawah tu Sebarang pertanyaan uh, Sila berhubung dengan siapa kan So kalau kalau ada maklumat tersebut Sila Berhubung dengan pegawai tersebut Okay katakanlah kamu dapat Panggilan New yang sama Dua Hari sama katakan Tapi kalau hari sama Time berbeza tak ada masalah Ah ha, ini dua-dua hari sama clash pula tu. Angkatkan. Ha, so kamu dah berhubung dengan uh, pihak lah, pi berhubung dengan pihak tersebut. Katakan UKM, kamu berhubung dengan UKM. Katakan UST yang berbeza pula. Katakan UST A, UST B. Hari yang sama, waktu yang sama ataupun uh, hari sama tapi lokasi yang berbeza. Ang ha, macam itulah katakan kan. Yang satu dekat uh, dekat JB, satu lagi dekat nun dekat Batu Pahat. Ha, so nak nak pergi tu makan masa and so on kan. Jadi apa patut buat? Kamu cuba uh, berhubung dengan salah satu dulu. Ha, minta ubah. Boleh tak kamu minta tukar? Ha, katakan minta tukar. Ha, pada sekian hari ke sekian waktu ke. Kalau yang A tak bagi, telefon pula yang B. Uh, ha, berhubung pula dengan Mr. B. Ah, jangan kamu dua-dua telefon. Ha, sebab kalau kamu dulu telefon nanti kan dia orang ubah tarikh and so on clash yang sama ah ha, macam tu. benda-benda ha, ni saya kena bagi tahu juga kadang-kadang pelajar terlupa kan ha, kena telefon dulu. Sebab so, bila telefon dulu dah tahu tentang tarikh, hari, masa dan tempat tolong um, berada uh, awal, 15 minit awal, 30 minit awal, sejam awal. Kalau online tu tak payahlah sejam awal. Tetapi, kalau bertemu duga secara bersemuka uh, Kamu estimate lah sejam awal Kenapa? Sejam awal sampai kat tempat location sebab Nak nak cari tempat temu duga, nak cari toiletnya dekat mana uh, Sebab nanti kita nak pergi buang air kecil lah apalah Sebab kita butterfly in the hours tamak uh, Macam-macam lah masa tu kita rasa nak terberak, terkencing semua dia Jadi, make sure kamu datang sejam awal uh, Di tempat lokasi lokasi yang bertemu juga secara bersemuka. Kalau online ni kamu prepare lah 30 minit awal ataupun 15 minit awal. Ha, sebab ada, ada pelajar tanya, Madam tar, uh, saya punya online sekian. Jadi saya nak masuk pukul berapa? Uh, ha, sebenarnya masuklah waktu sekian yang diberikan. Atau kalau kamu 15 minit awal tu kamu dah ready, kamu try masuk link yang dibagi tu. Kalau link kamu tu contoh dibenarkan masuk, dia akan masuk, benarkanlah kamu masuk tapi katakanlah dia ada ada temuduga somebody kan Dia takkanlah dia akan approve kamu punya masuk dalam group online tu maksudnya alright alright ada lagi satu uh, dapatkan maklumat asas yang tepat contoh kamu kena temuduga secara bers, uh, individu ke ber, uh, kelompok uh, itu pun kamu, kalau contoh kamu uh, nak tahu kamu kena berhubung dengan pihak tertentu lah ah uh, jangan tanya dengan saya sebab setiap universiti dia punya Uh, dia punya ni berbeza. Ada setengah dia akan uh, dia akan buat secara kelompok, ada setengah dia akan buat secara uh, apa tu individu. So <coughs> berhubung dengan universiti tersebut. Kedua, paling penting ni, paling penting. Ha, kenapa saya kata paling penting? Sebab selalu pelajar tak ambil tak alert tentang perkara ini. Tolong buat research. Research apa, madam? Research tentang university research tentang jurusan peluang dan hala tuju yang kamu uh, boleh capai sekiranya kamu mengambil jurusan tersebut. Ha. tolong buat research tentang universiti dan jurusan tersebut. Yang penting kamu faham tentang jurusan tersebut. Ada sebelum ni pelajar mesej saya, madam dia dapat jurusan ah uh, apa gigian tak silap saya. Dia tanya dengan saya uh, uh, dia kena buat apa tu? Ah, Allah uh, ah, apalah dia panggil nama benda lah tu macam esay lah something esay kan dia kena buat esay berkaitan dengan jurusan tersebut dia tanya saya madam macam mana saya nak tahu tentang jurusan tersebut sedangkan saya pun tak tak belajar lagi Ah, saya pun macam astagfirullahalazim ya betul mereka memang jangka kan yang kamu memang belum belajar Memang kamu tak tahu tentang jurusan pergigian tersebut Tetapi mereka nak tengok sejauh mana kamu tahu tentang hala tuju peluang dan ruang tentang jurusan tersebut ha jadi inilah tips yang benda yang kamu kena alert tolong buat research berkaitan dengan jurusan contoh contoh saya bagi contoh uh, jurusan ten, uh, saya bagi tahu tentang diri saya lah uh, sebab saya lebih lebih uh, knowing about my own kejayaan kan Katakanlah tentang uh, pendidikan bimbing, eh, bimbingan dan kaunseling, psikologi ataupun counseling um, kaunseling lah. Okay, kaunseling. Dapat temu duga kaunseling. Pendidikan bimbingan dan kaunseling. Apa yang saya boleh dapat untuk hal, untuk peluang hala tuju kejaya saya? Uh, saya boleh uh, menjadi pesarah. Uh, kalau, contoh gini kan, saya uh, saya saya merancang untuk uh, menjadi kaunselor uh, cemerlang uh, setelah saya berkhidmat Uh, di dalam uh, dunia pendidikan uh, ah bla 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 ah uh, macam tu. Jadi diorang nak tengok oh pelajar ni tahu tentang peluang kejaya ah uh, kaunselor cemerlang ah uh, macam tu. Jadi kamu kena kena buat research sedikit. Buat research macam mana, madam? Google. Ah uh, simple. Mister Google ada. Sebuat carian Google. Jangan malas. Saya pun kalau pelajar tanya saya pun saya akan buat carian secara Google. Ah. Uh, Okey knowing about your uh, uh, jurusan contoh tentang veterina uh, apa yang kamu tahu uh, kemudian gunakan pengalaman kamu apa yang inspired kamu untuk menjadi veterina apa yang inspired kamu untuk menjadi account, accountant apa yang inspired kamu untuk menjadi uh, doktor gigi uh, contoh macam tu sebab um uh, dia nak uh, dengan dengan uh, sebab ada pelajar tu dia dia dapat secara uh, bertulis uh, temu duga uh, bukan bertemu duga bertulis dia macam kena buat uh, secara bertulis dulu and yang duga kan so kat situ dia nak tengok apa yang uh, kamu pilih jurusan ni sebab apa ah uh, tengok yang kat sini kita tengok kat sini passion sebab mereka nak tengok kamu ni ada tak passion dengan jurusan tersebut ke kamu pilih tu sebab mak bapak kamu yang suka jurusan tersebut. Saya nak anak saya jadi doktor. Ha, jadi kamu pun pilih doktor. Tapi sebenarnya kamu tak minat pun jadi doktor tu. Ah ha, macam tu. Jadi nak tengok passion kamu dekat jurusan tersebut ada tak? Ah ha, kalau contoh uh, dalam up um, uh, dan tolong buat research tentang um, uh, apa nama dia? pengetahuan am. Uh, pengetahuan am um, tentang jurusan tersebut ataupun tentang dunia kejaya tersebut contoh uh, doktor uh, macam mana cara kerja doktor uh, apa tu do doktor bekerja uh, stres ketidak uh, lepas tu uh, sekarang ni isu apa isu-isu semasa berkaitan dengan doktor uh, katakan kalau kamu pilih doktor lah uh, kalau macam accountant apa isu-isu semasa uh, tentang accountant ataupun apa yang kamu tahu tentang S.E.C.A uh, uh, Accountant So kat situ kamu kena tahulah uh, Apa peluang dan ruang Yang kamu boleh dapat Kalau kamu um, Pergi ke jurusan tersebut Right So tolong buat research Sebab selalu pelajar memang tak buat research Berkaitan dengan jurusan tersebut Peluang dan ruang and so on Ketiga sebelum temuduga Tolong kenal kamu punya potensi Sebab saya yakin ada di kalangan rakan-rakan kamu, ada juga di kalangan kamu juga, yang kamu sendiri pun tak tahu apa kemahiran, bakat, kelemahan saya macam tu. So masa ni lah kamu kena check sebab ini adalah soalan bocor. Ha, saya beritahu eh, ini adalah soalan bocor. Apa maksud soalan bocor? Biasanya mereka akan tanya dekat kamu kalau bersemuka ataupun secara online dia akan dia nak tahu. Kalau online lagi lah dia nak tahu ha, apa kelebihan kamu. Ha, macam tu, apa yang apa yang uh, kamu ni berbakat dalam apa. Ha, jadi kamu tolong-tolong make sure Kenali potensi diri kamu Mungkin kamu berbakat uh, Kamu adalah individu yang mudah faham uh, Maksudnya Contoh bila belajar secara online Bila kamu tak dapat Kamu jenis yang kuat berusaha uh, Kamu kena tahulah Kamu kena Ada point-point tersebut uh, Supaya Dia dapat menutup kelemahan diri Contoh Saya adalah individu yang Haa uh, kadang-kadang lost focus tetapi saya akan make sure diri saya uh, back on track uh, saya akan mengulang kaji pelajaran saya uh, sebelum saya bermula kelas ah, macam tu maksudnya kamu share berkaitan kelemahan diri kamu tapi dalam masa yang sama kamu menutupi kamu punya kelemahan apa cara kamu untuk menutupi kelemahan ah, macam tu eh boleh faham eh ah, kemudian berkaitan dengan uh, kalau kamu mohon jurusan uh, Uh, doktor uh, perubatan Kamu kena tahu Doktor perubatan ni kena bersemuka Dengan passion, kan So dalam masa yang sama Kamu kena develop Kamu punya skill communication So kat situ mungkin kamu Boleh elaborate sikit tentang Skill communi com uh, communication kamu Kamu join um, uh, Pertandingan ini Pertandingan itu Untuk develop You punya skill communication uh. So that is How you Uh, macam menjual diri tau Maksudnya kamu ada Kamu knowing you punya potential Alright And then Kamu sediakan dokumen yang diperlukan Antaranya mungkin CV uh, CV ni uh, resume lah Kamu punya CJ-CJ, transcript dan lain-lain Macam baru-baru ini uh, Saya rasa HCP uh, dah share berkaitan dengan uh, Transcript and so on Ramai yang tanya saya, "Madam, uh, slip keputusan saya tak ada untuk PSPM 2. Macam mana Madam?" Memanglah kamu kan baru habis PSPM. Jadi result tu of course dah belum dapat lagi semasa kamu temuduga. Dan don't worry about it. Sebab saya tahu sebab saya rasa pelajar risau sebab dia nak nak bawa transkrip dia tu, dia nak bawa dia punya um, slip keputusan PSPM 2 tu semasa temuduga. Tak perlu, jangan risau. Sebab nanti akan ada proses um, proses apa tu pengemaskinian uh, semasa proses pengemaskinian pada bulan Ogos tak silap saya saya yakin lo lah Ogos cuma saya tak sure bulan hari bape bulan um, nanti kamu boleh uh, up to date kamu punya keputusan uh, PSPM and so on and then semasa temuduga tak apa kamu bawa lah slip uh, apa tu keputusan PSPM satu katakan tak ada juga ah uh, medium tak adalah selip keputusan PSPM uh, satu saya berhubung dengan pegawai uh, peperiksaan alright saya saya yakin um HP dah pun beri uh, nombor telefon pegawai peperiksaan dan um saya kat sini ingatkan lagi sekali kepada semua pelajar tolong tolong kamu take note berkaitan dengan kamu punya um, apa tu slip and so on sebab sebab kamu ambil uh, benda ni sambil lewa Ada pelajar tu, Madam uh, saya punya Slip PSPM satu saya hilang ha, Lepas tu menjajol lah nak cari sebab kena panggil temuduga kan So saya harap you guys tolong take note Dan tolong jadikan ia sebagai itibar Tolong simpan di uh, Google Drive, dalam email and so on Benda-benda penting tu itulah uh, sebab saya yakin kalau boleh print, print lah. Kalau tak boleh print, kalau nak uh, simpan dalam digital, tolong simpan sebaiknya. Ha, sebab kamu nak guna benda tu. Alright? Tolong. Okay? Kemudian dari segi penampilan. Pakai pakaian yang nampak profesional. Okay? Tolong jaga etika pakaian. Pilihan warna, uh, kalau boleh biarlah warna yang lembut. Ha, janganlah guna warna merah, warna hitam. Haa. Sebab warna-warna macam macam ni. Ah ha, contoh lelaki pakai pula pink meganta. Ah ha, janganlah. Kan? Ah, ha, kalau macam bersemuka muka janganlah pakai pink meganta. Soft pink okey lelaki tak ada masalah. Soft pink saya rasa macam sekarang ni pun ramai je orang guna soft pink. Macam tu kan light light pink. Tapi kalau kamu pakai pink meganta tu saya rasa macam ha, kamu tu tak pink meganta tu macam mana? Ha, nanti google lah pink meganta tu. Dia dia pink yang pekat macam tu kan. Jangan. And then kalau stokin bagi lelaki tolonglah pakai stokin yang warna dia uh, a bit dark. Janganlah guna pakai stokin warna putih, seluar hitam. Kamu apa ingat pakai Michael Jackson? Ah ha, jangan, tolong eh, tolong. So, sebab macam saya kata, bila, bila temu duga ni, apa tujuan temu duga? Dia nak menilai kamu tahu, dia nak menilai kamu. So tolong tolong jaga you punya personality kalau contohnya kamu mohon untuk um, perguruan, pendidikan katakan. Jadilah seorang, uh, apa tu, berpakaianlah sebagai seorang guru. Uh, katakanlah kamu ni uh, mohon uh, pendidikan sains sukan. Okey, saya boleh terima. Kalau sains sukan mungkin ada, um, apa tu nampak, uh, ada... Um, ujian kesihatan and so on kan? Ah, uh, okay. Ah, uh, apa, bukan ujian kesihatan, kita panggil apa? fitness, fitness test. Uh, mungkin kamu kena pakai uh, apa tu? Uh, baju sukan and so on. tak ada masalah. Tapi kalau kamu pa, kamu conto, saya bagi contoh, kamu uh, panggil dipanggil temuduga untuk pendidikan, lepas tu pula kamu pakai uh, macam saya kata, kalau pink tu pink meganta, lepas tu selu, seluar hitam, stokin putih pula tu, pakai kasut hitam. Uh, kamu boleh bayangkan tak? Uh, dia punya personality macam mana? Saya rasa personality dia macam bercamuk sangat uh, macam tu so tolong uh, memakai dan uh, menjaga personaliti kamu apa uh, personaliti masing-masing mengikut jurusan yang kamu pilih uh, janganlah kamu uh, contoh saya bagi uh, sains sukan kan sains sukan tu nampak macam sporty kan eh, seorang kan kamu pakai uh, pakai macam nerd lah janganlah macam tu kan so bersesuaian dengan jurusan kamu Okay, uh, biasanya uh, kalau kalau formal tu formal lah Alright, ha, macam sokin tu bagi lelaki tolong Jangan pakai sokin warna putih uh, ha, Tolong sangat sebab saya rasa macam Dia nampak tak profesional Ah, ha. And then dari segi rambut Rambut juga sama. Ah, ha, tolong kemaskan rambut kamu. Kalau kamu tu jenis yang -jen rambut macam awan nano tu kan. Ah, ha, janganlah sen senano-nano sangat. Jadi rapikan, kemaskan, pendekkan kalau boleh. Ah, ha, Okey? Ah, ha, janganlah kamu macam nak apa tu? disebabkan gaya mutu keunggulan tu kan. ah ha, jangan, jangan disebabkan gaya tu kamu tak dapat pula. Sebab itu antara punca-punca kenapa pelajar gagal dalam temuduga. Bagi perempuan pula, pakaian uh, dari pakaian bercorak kalau boleh kurangkan pakaian yang bercorak yang nampak macam serabut sangat tu and so kan. Ha, pakailah soft saya rasa perempuan tak ada masalah. Pa jangan pakai mencolok mata, uh, um, make up pun janganlah heavy make up macam kamu buat tutorial make up. Okay? Light like je. Okay? Ha, saya rasa pakai yang ni. Alright kot. Okay. Sekarang saya nak bagi tips semasa temuduga. Ha, kamu kena tahu semasa temuduga ni dia ada fasa-fasa dia. Proses temuduga ni ada fasa-fasa dia. Fasa satu adalah perbualan ringan antara kamu dengan si penemuduga. Fasa dua dia akan fokus kepada latar belakang dan juga kelayakan. Gunakan inisiatif ni untuk kamu membuka ruang dan menjual diri. Ha, dan juga pamerkan kamu punya kebolehan. Maksud dia, Uh, gunakan waktu ini bila macam ada tanya tentang latar belakang, kelayakan and so on kan. Gunakan ruang ini untuk kamu show that you are ready, uh, you are well prepared. Uh, contoh, saya bagi contoh. Boleh ceritakan seber sedikit tentang latar belakang kamu? Uh, soalan bocor dah tu saya bagi. Okay. Bila dia tanya, suruh kamu cerita tentang latar belakang, uh, saya Fazliha, uh, saya anak sulung, uh, saya pelajar kolej matric. Ha, itu je. Janganlah macam tu. Ha, uh, janganlah, janganlah, janganlah bagi too short. Ha, uh, kamu kena elaborate sikit. Kalau bila, bila dia tanya soalan latar belakang, meaning you can elaborate more. Kamu kena faham. Soalan dia ada soalan terbuka, soalan tertutup. Ter, terbuka. Ha, uh, ni adalah soalan tertutup. Kamu kena tengok <coughs> uh, persoalan, uh, si penemu Contoh dia bagi. Uh, boleh bagi tahu saya nama kamu? Uh, itu soalan tertutup. Sebab dia nak tahu nama kamu. Nama je lah. Uh, kan? Nama saya uh, Fazia Adana. Macam tu. Kalau soalan terbuka, uh, boleh ceritakan sebegini tentang latar belakang kamu. Uh, latar belakang tu kamu kena share lah. Uh, kamu adik-adik berapa, yang first uh, kerja apa, second apa, kamu anak keberapa, Ayah kamu kerja apa, mak kamu kerja apa? Um, kemudian kamu dekat uh, sekolah dulu dekat mana? Uh, janganlah bagi tahu sekolah daripada sekolah tadika, jangan. Bagi tahu sekolah daripada sekolah menengah. Sekolah menengah kemudian kamu di matrik. Uh, macam tu. Jangan bagi macam bila tanya, uh, boleh ceritakan sedikit tentang latar belakang kamu. Nama saya uh, Fajiha. Saya uh, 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 saya anak sulung. Uh, saya pelajar kolej matrik itu je dia akan jadi macam krik krik ah ha, macam tu jangan bagi ruang untuk em um, ah uh, tu macam krik krik ah ha, macam tu lah. senang cerita krik krik lah bahasa bahasa pasar kan ah ha, krik krik jangan bagi ruang untuk dia orang krik krik tapi janganlah juga kamu over sangat ah ha, janganlah over maksudnya bila dia tanya tentang latar belakang kamu share a bit tentang latar belakang kamu adik-beradik kamu ha, ibu bapa kamu em ha, kamu dekat uh, sekolah di mana Haa, uh, macam tu Alright, kemudian dia akan Tanya lagi lah uh, berkaitan dengan Akademik, kelayakan and so on So, masa ni lah, macam saya kata, fasa dua ni lah Masa kamu untuk membuka ruang dan Menjual diri, but Jangan overdoing it uh, Kalau kamu overdoing, dia nampak macam uh, Annoyed, uh, okay So, tolong, tolong. benda ni kena practice tau uh, So, kena practice sedikit lah Alright, fasa tiga adalah Saling bertukar-tukar maklumat di mana soalan pendapat akan keluar dekat sini. Soalan pendapat contoh, apa pendapat kamu tentang um kejaya sebagai vet ni? Tak banyak dekat Malaysia. So kamu rasa peluang dan kejaya tentang vet ni uh, apa peluang yang kamu ada? Ha contoh soalan dia akan bagi macam tu. Dia akan tanya tentang pendapat kamu. Bila soalan pendapat ini, kamu sharelah tentang pendapat kamu. Dan juga pengetahuan kamu, kamu share tentang pengetahuan kamu tentang share juga share juga passion kamu, macam dekat macam dia kata pengangguran. Kamu kena kena alert berkaitan dengan info-info semasa juga. Alright. Kemudian fasa penutup bualan fasa empat. Masa ni dia akan closing lah. Masa closing tu. Uh, mungkin dia akan tanya berkaitan dengan harapan. Apa harapan kamu untuk uh, jurus uh, untuk panggilan temuduga ini? Ah uh, dia nak tanya macam tu harapan kamu. So kamu sharelah tentang harapan kamu. Uh, saya dah bagi dah beberapa soalan-soalan soalan bocor tau sebenarnya. Uh, so siapa yang take note tu ah uh, tanya lah. Alright alright. tips semasa temuduga, <coughs> make sure kamu keluarkan suara yang jelas. Uh, kalau macam secara secara online sangat Sangat mencabar sebab saya tahu kadang-kadang line okey tak okey Tiba-tiba cakap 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 awak cakap Orang tu tak dengar pun, uh, boleh tak ada cakap lagi sekali, tak dengar lah ha, macam tu kan So Suara tu kena jelas Bila kamu ber, uh, bertemu duga secara bersemuka pula Kamu kena tengok pula uh, Katakan berkelompok kan Kamu kena tengok kelompok kamu tu macam mana uh, Kamu kena macam mana uh, Suara kamu kena jelas lah Contoh nak batuk <coughs> Maaf. Ha, <tuh> ah, macam tu. Ha, ah, jangan. ha, <tuh> ah, ya? Tapi maaf tak ada. Kemudian memberi respon yang baik. Ha, ah, maksudnya uh, angguk anggukkan ah, dorongan minimal lah seperti anggur uh, tangan tu uh, tangan tu kalau boleh Uh, memberi respon yang baik tu maksudnya Terima kasih cik atas soalan sebut uh, Saya berpendapat berkaitan dengan uh, Pertanyaan cik, uh, cik tadi adalah Bla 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 macam tu So memberi respon yang baik Kemudian senyum uh, Saya tahu gemuruh itu akan sentiasa ada uh, Butterfly in your stomach So uh, sentiasa senyum Alright Kemudian genuine Jujur uh, Tulen dengan diri kamu Maksud tulen dengan diri kamu tu Janganlah macam Kamu se menonjolkan sikap sebenar kamu yang pemalas, yang tak prepare tu, ah ha, janganlah tapi genuine menjadi diri kamu sendiri. Ah ha. tidak perlu berpura-pura ke apa ke, Right? Eye contact. So bila eye contact ni, tips untuk eye contact ni, kamu kita kena tengok uh, eye contact ni adalah untuk me menandakan kamu um fokus dengan apa yang saya ataupun duga tanya ha, fokus jadi sentiasa uh, melihat eye contact sebab ada juga di kalangan kal pelajar saya lihat bila macam contohlah bersemuka dengan saya kan saya nampak dia dia akan tengok belakang saya dia akan tengok gambar dekat tepi saya macam tu dia tak tengok pada saya ha, saya saya nampak nampak tidak fokus ha, jadi Eye contact ni kamu kena sentiasa tengok Bukanlah sentiasa tenung, renung, tak perlu uh, Eye contact ni adalah menunjukkan kita berminat uh, Dengan uh, apa yang dikatakan oleh orang di hadapan kita Macam tu lah Alright Tumpuan pada kemudian seterusnya Adalah tumpuan kepada persoalan temuduga Macam saya kata Tolong make sure tentang Soalan yang ditanya Soalan terbuka, soalan tertutup uh, Kemudian Apa yang ditanya uh, Kalau tak faham uh, Maaf kurang jelas tuan. Boleh uh, boleh oh, boleh ulang lagi soalan tadi. Ah uh, macam tu. Alright. Gesture tangan apabila perlu dan minima. Uh, kamu bila ada macam saya ni adalah individu yang suka menggunakan gesture tangan. Jadi bila saya berhadapan dengan si penunggu raga, uh, saya akan make sure diri saya ni tidak me, tidak terlalu mem Melakukan gesture tangan yang terlalu banyak Sebab dia a bit macam annoying uh, Kalau macam terlalu banyak pun macam annoying Okay so Gunakan gesture tangan uh, Minimal sahaja uh, Tangan tu macam maksudnya sentiasa Berada di sisi Akan uh, berada di uh, di uh, Ribba kamu uh, maksudnya Badan kena sekal sentiasa tegak Menandakan kamu bersedia Alright Alright this is soalan-soalan temuduga ataupun Soalan bocor lah okay Soalan bocor dia akan tanya contoh ceritakan tentang diri uh, dan juga keluarga kamu, ceritakan tentang latar belakang kamu, boleh share sikit dekat saya uh, latar belakang kamu, contoh. Ha, Itu contoh dia nak tahu tentang diri kamu. Kemudian soalan so ini antara soalan-soalan yang saya boleh tahulah. Okey, soalan uh, apakah kekuatan dan kelemahan kamu? Ah masa dia nak tahu. Masa ni dia nak tengok kamu sharing tak dengan dia apa kelemahan kamu? Ha, kalau contoh kamu ada kekuatan Kekuatan ni maksudnya kelebihan Kamu, bakat kamu, kemahiran Kamu, ha, dia nak tahulah apa Selain daripada akademik kamu yang Bagus, apa lagi yang kamu boleh buat ha, Sebab dia nak cari Pelajar yang capable Dalam uh, Jurusan tersebut ha, maksud, maksud capable uh, Dia nak lah pelajar dia uh, excellent Dia nak lah pelajar dia uh, Apa tu, aktif, ha, maksudnya macam tu Jadi, sharekan tentang Aa, apa kelebihan kamu, bakat kamu. Aa, itu itu kamu kena prepare masa bila sebelum temu duga. kenal potensi diri kamu. Aa, itu masa tu kamu kena buat. Kemudian sebab memohon. Aa, selalu pelajar akan sangkut dekat sini lah. Kadang-kadang sebab pelajar ni macam macam saya katalah jujur, tulen, genuine sangat. Dia akan kata, um, saya sebenarnya saya, uh, ibu bapa saya suka untuk saya jadi uh, seorang doktor. Macam tu. Ibu bapa kamu yang suka jadi doktor. Kamu suka tak jadi doktor? Jadi kamu kena terangkan mereka apa sebab kamu memohon jurusan tersebut. Ha. <coughs> Kemudian apa rancangan dan juga laluan kerjaya yang kamu tahu tentang jurusan tersebut. Contoh, berkaitan dengan tadi saya ada nampak pelajar share berkaitan dengan um, audiologi. Apa rancangan kamu dalam laluan kejaya dalam bidang audiologi ini? Ha, so masa ni lah kamu kena cari maklumat tersebut. Kalau nak jadi audiologi ni, apa tugas-tugas audiologi? -tugas ha. Apa yang ka kamu boleh pergi ke sektor apa dalam bidang audiologi ni? Bisnes ke, uh, bidang perubatan ke, uh, dekat uh, um, apa tu? Uh, swasta section ke? Ha. Kalau contoh dietetik apa yang kamu faham tentang dietetik? Apa uh, laluan kejayaan dietetik ni yang kamu tahu apa? Uh, contoh dia tanya macam tu kan. So kamu kena prepare soalan-soalan tersebut. Biasanya soalan tu akan ditanya lah. Uh, dia antara bertuah ataupun tidak lah akan ditanya macam tu. Tapi ini adalah soalan-soalan yang macam, macam saya katalah soalan bocor. Ini memang saya bagi soalan bocor prepare is better than nothing okay? and then dia nak tahu tentang pengetahuan kamu tentang jurusan yang ditawarkan macam saya kata uh, ada pelajar bagi tahu saya madam uh, mereka minta saya buat esei berkaitan dengan doktor gigi saya belajar pun belum madam macam mana ha google lah sebenarnya bila kamu google kalau uh, ini yang saya pernah lah eh carian yang saya pernah cari uh, untuk jurusan um, kejuruteraan di UTHM. Dia akan bagi tahu kamu, uh, dia akan bagi macam uh, macam bentuk PDF. Sem sem 1 sampai sem 6 kamu belajar apa? Jadi kat situ kamu kamu boleh uh, Google sikit tentang maklumat tentang uh, subjek tersebut, kamu boleh tahu kalau contoh uh, kamu mohon jurusan pergigian kan, apa subjek-subjek yang akan kamu belajar. Ha macam tu. So kamu kena carilah lah sedikit contoh kalau contoh kat UM doktor pergigian ni apa subjek yang kamu akan belajar Google ah cuba baca blog orang ke apa ke so kamu dapat pengetahuan tersebut. Alright? Ah kamu kena tahu tentang jurusan, kamu kena tahu mendalam tentang jurusan tersebut. Kemudian soalan seterusnya soalan tentang pengetahuan am dan juga soalan-soalan pendapat. Ah ini kamu kena prepare dari segi aa, tentang isu-isu semasa. Berkaitan dengan jurusan kamu Kalau contoh kejurawatan, kalau contoh uh, tu kamu cuba cari lah uh, Tentang kejurawatan Contoh gaji, apa peluang kerjaya, uh, macam tu lah Kemudian isu-isu uh, semasa tentang jurusan kamu Ataupun isu-isu uh, uh, semasa tentang kerjaya pilihan kamu Kemudian uh, pendapat ni kamu kena uh, Soalan pendapat ni memang soalan tricky sikit lah ha, Sebab soalan pendapat ni uh, dia nak tengok Bagaimana kamu menjawab uh, Berkaitan dengan pengetahuan kamu Dia nak tengok dekat sini dia akan tengok Bagaimana kamu menjawab dan juga pengetahuan kamu tentang uh, Soalan yang diberikan ha, Soalan pendapat ni ha, So macam, macam saya katalah It's always good you prepare well Okay tak ada temuduga kamu datang tiba-tiba je Macam contohlah Saya pernah pergi temuduga untuk suatu um, Post Actually saya tak prepare pun I'm not prepare well about The interview uh, Tapi apa saya buat adalah Sebelum temuduga tu of course saya akan baca tentang teori sebab uh, I'm uh, I, Saya nak pergi temuduga untuk uh, post Post sebagai counsellor okay So bila saya nak pergi uh, nak pergi untuk post sebagai kaunselor berdaftar saya kena tahulah tentang akta saya kena tahulah tentang uh, isu semasa tentang isu semasa like mental health uh, tentang um guru menganggu uh, berkaitan dengan uh, dia orang akan juga tanya berkaitan about your theory what kind of theory that you uh, know sebenarnya uh, tu saya kena prepare uh, tapi macam saya katalah saya tak prepare well saya prepare apa yang saya ada. Uh, end up dia, uh, Alhamdulillah lah, bagus lah sebab ki, itu adalah benda yang saya dah prepare. Saya tahu benda tu. Uh, tapi it's good lah. Tapi kalau kamu tak tahu tentang benda tu, kamu kena prepare. Uh, maksud saya, maksud saya saya tak prepare tapi sebenarnya saya tak prepare tu adalah kerja saya. So bila kerja saya, saya memang tahulah tak selok-belok tentang kerja saya. Saya boleh share lah tentang kerja saya. Tapi kalau kamu tanya saya berkaitan dengan medium macam mana temuduga uh, accounting ah uh, sudah sebab saya pun tak ada pengalaman tentang accounting kan so jadi uh, kamu kena dapatkan maklumat berkaitan dengan uh, accounting ni dengan senior dengan lecturer uh, maksud saya tanya dengan orang yang betul uh, macam tu okey ini adalah contoh ni contoh eh contoh bukan 100% ini adalah contoh bagaimana penilai temuduga tu menilai kamu Ha, contoh dia akan tengok dari segi elemen-elemen. Ah ha, ini eh contoh eh ini bukan 100% tau. Kamu jangan anggap ini adalah ah ha, ini yang akan dia orang nilai. Tidak. Ah ha, ini markah dia. Ha, dia punya rubrik macam ni. Bukan, bukan. Saya nak bagi contoh supaya kamu nampak dan jelas. Maybe dia akan check kamu punya ah ha, rupa paras, kemas cara pakaian And eh. so on tingkah laku kamu, ha, kesopanan dan kesilaan, gaya, kamu punya tenang. Dia akan tengok jugalah Kamu ni macam jenis macam tak tenang kan macam kaki duk enjut, enjut macam tu kan. Ah ha, nampak oh, nampak kamu ni tak tenang ni ah macam tu. Kemudian dia akan tengok juga kamu punya kepetahan, tenang, lancar, penyampaian pun jelas. Macam ni kat sini, kamu kena make sure jangan overdoing it. Slow and steady. Tapi janganlah terlalu slow. Okay, kalau cakap slowly supaya mereka dengar apa yang kamu cakap tu. Ha, okay? Keyakinan. Ha, dia akan tengok kamu punya keyakinan. Kematangan kamu. Kamu punya kepastian ha, Kalau contoh kamu tak pasti Kamu jujur Honestly saya tak Tak berapa pasti Berkaitan dengan ini and so on ha, Contoh kamu tak pasti Jangan gebang Okay Contohnya berkaitan dengan Teori katakan Kalau macam contoh lah Macam saya Okey, kamu boleh share Sebesar sikit tak Tentang teori um, Sigmund Freud Saya pula tak tahu Tak baca pasal Sigmund Freud ni kan oh, Saya pun duk gebang Gebang-gebang Sebenarnya salah So kalau kamu tak pasti Kamu jangan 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 gebang sebab bila kamu gebang tu dia nampak dah oh kamu budak ni tak faham soalan aku ni ah macam tu. Tapi tapi katakanlah dia tanya contoh dia tanya kamu tentang berkaitan dengan teori dan kamu tak tahu tapi kamu tahu tentang teori satu lagi kamu share tentang teori yang kamu tahu tu. Ah ha, macam tu. Ha, tapi saya rasa kamu dia orang tak akan tanya pasal teori lah dekat kamu. Ha. Don't worry pasal tu tapi kalau kamu tak tahu, tak yakin bagi tahu, tak yakin. Dan kamu um, beralih arah tentang pengetahuan yang kamu tahu. Ha, macam tu. Kemudian dia akan tengok kamu punya kewibawaan lah. Ini macam saya kata contoh, contoh nilai ya, eh, penilaian temuduga. Ha, motivasi, pembawakan kamu, kecerdasan, pengetahuan kamu ha, and so on. Sebab setiap universiti dia orang punya, dia punya rubrik dia berbeza-beza Rubrik tu maksudnya ni lah rubrik ni Rubrik dia berbeza-beza ha, ni Lepas temu duga ha, Selepas temu duga Apa patut kita buat? Ha, dah habis dah temu duga Alhamdulillah settle dah temu duga saya Syukur settle dah temu duga saya Okey, Selepas temu duga Apa yang patut kamu buat? Tolong sentiasa alert dengan sebarang info-info semasa Tolong berhubung dengan rakan-rakan Saya tahu ada di kalangan kamu ni bila dah habis matrik je, ah uh, bukan habis matrik, bila dah habis PSPM je, left group. <guluh> ada di kalangan lakakan kamu macam tu kan? Bukan tak boleh sayang, boleh. Tapi ada ada kala, kalau kamu adalah individu yang sangat alert, it's very good. Tapi kalau kamu tak alert, is ah uh, itu akan memakan diri kamu kawan tu tolonglah juga share-share lah. Benda-benda yang baik ni tolong share dekat kawan. Eh, kau dah tahu ke a UPU dah keluar untuk a uh, berjaya temuduga and so on. Uh, tolong share benda tu dekat kawan-kawan. Alright. Tolong take notes uh, berkaitan dengan ini sebab bila kamu tak kamu tak masih lagi uh, sebab ada benda, ada benda yang walaupun kamu dah habis dekat matrik, ada benda yang saya kadang-kadang akan share berkaitan dengan selepas Uh, untuk isi pengemaskinian lah and so on lah ada ada beberapa info yang saya akan bagi contoh tentang kamu punya sijil ada di kalangan rakan-rakan kamu yang sebelum-sebelum ni sijil tak sampai kat rumah pun tapi tak tak ada tuntut pun uh, macam PPSM begitu saya dekat saya banyak sijil yang tak tuntut tapi nanti bila dah 2 3 tahun dah dah grade baru bertanya uh, saya punya sijil saya tak dapat lagi lah uh, sebab Biasanya, um, uh, kami akan share lah maklumat-maklumat itu dekat dalam group and so on. So, uh, ketua praktikum yang ada, tolonglah stay dekat dalam ketua praktikum sebab kadang-kadang rakan kamu tak tahu. Okay? And then, yang keduanya, doa dan tawakal. Uh, sebab telah mengharungi temuduga tu, apa yang kita boleh buat ialah kita doa supaya... Uh, Allah memudahkan kita punya urusan, Allah mudahkan kita punya temuduga, Allah lembutkan hati si penemuduga untuk memberi makan lebih kepada kita, and so on. Alright? Dan uh, kalau tak dapat, kamu kena faham, uh, buka rezeki dan pasti ada yang terbaik untuk kamu. Uh, jangan jangan bersedih, kita berusaha, uh, kita berusaha. Uh, saya tahu ada setengah tu terlalu pressure dan kamu yang dan mereka mereka yang dapat panggilan temu duga ni kamu janganlah anggap panggilan temu duga je kamu mesti dapat tidak alright tidak semestinya ah saya kena bagi tahu awal, awal alright kenapa faktor antara faktor-faktor kamu gagal dalam temu duga satu tak ada perancangan dan tak bersedia kedua communication skill kamu ah tiga kamu tidak berkelayakan dekat jurusan tersebut. Uh, mungkin dia akan tengok dari segi akademik, berkelayakan. Tapi dari segi passion, dari contoh, uh, contoh perubatan di UM. Markah bagus dah, akademik bagus dah. Tapi, uh, semasa komunikasi, kamu macam tak yakin. Uh, kamu macam takut-takut. Kemudian, uh, bila ditanya tentang uh, kenapa mohon Uh, saya mohon sebab uh, uh, ibu saya suka saya jadi uh, jadi doktor uh, macam tu. Uh, so, memang salah Out. okay? Sebab dia nak tengok patient. Sebab bila kamu patient tentang jurusan tersebut, what ever happen, you will try to do uh, and uh, do more and uh, perbaiki kesilapan kamu macam tu. Alright. Kemudian kamu tidak mempunyai pengetahuan tentang jurusan tersebut Ataupun justi, ataupun peluang Sebab tu saya kata penting untuk kamu mendapatkan sedikit maklumat Berkaitan dengan peluang, jurusan dan justi Sikap dan penampilan yang terlalu keterlaluan Kemudian uh, kamu tidak menunjukkan minat lah uh, Passion tadi saya kata, passion Kemudian masa, uh, macam saya kata 15 hingga ke 30 minit awal uh, Sejam awal pun boleh juga dokumen yang tidak lengkap. Ha, berkaitan dengan dokumen ni macam saya katalah ada dokumen yang kamu kena uh, take note tolong sediakan. Ha, contohnya kamu punya sijil SPM ke, kamu punya uh, slip PSPM 1, kamu punya CV, ha, sediakanlah CV, kamu punya resume. Saya yakin masa Uh, pengajian am um, matrikulasi ada belajar semua tu so prepare lah benda tu uh, update berkaitan dengan aktiviti-aktiviti yang pernah kamu join uh, ini ada ada yang tanya saya madam uh, hari tu program uh, sekian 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 tak dapat sinjal ke saya cakap awak tak tengok ke dalam grup saya saya kan share semua kat dalam grup uh, dia tak alert sebenarnya dia yang tak alert padahal saya dah bagi dah uh, segala mak nenek program-program yang kamu join uh, dalam Uh, unit counselling Ada saya sediakan uh, e-certificate Haa uh, sebenarnya Hantar tulis dekat email kamu Dia akan hantar dekat email kamu So ada At least kamu boleh share Dan boleh jadikan ia sebagai bukti Penglibatan kamu di matrikulasi Dan juga di sekolah Itu sahaja Daripada saya Thank you so much for with me Today Haa uh, sebelum saya berakhir Ada sebarang pertanyaan Kalau penemuduga tu dia start dengan english kan kamu cakaplah dalam english yang lah, macam tu tapi kalau macam dia boleh mix mix um, kamu boleh kata can i mix uh, yeah, english and malay uh, macam tu uh, Alright uh, so kamu tengok pada keadaan mungkin dia nak tengok penggunaan bahasa melayu bah bahasa kamu bahasa english atau bahasa melayu, macam tu perubatan ni selalunya dia akan cakap dalam english lah maybe you are sayang Uh, maksudnya kalau dari UM tu dia akan tanya dalam bahasa Inggeris eh. Eh tak juga, itu-itu yang uh. saya masuk tu dalam perubatan. Eh uh, uh, okay. ka kalau jurusan lain I'm not sure. Uh, tapi hmm. macam saya katalah hmm. kamu tengok dia punya penubuga tu kan. Dia starting in English or Malay? Kalau dia starting in English, ah uh, okey. So maksudnya you kena cakap bahasa Inggeris lah, uh, macam tu. Okay then thank you. Alright. Ah, tapi boleh je kalau kamu nak mix dalam uh, dua bahasa tak ada masalah. Cuma you cakap dengan dia, uh, can I uh, mix uh, my language, uh, bahasa and English? Ah, macam lah. Okay then thank you. Welcome. Good luck BG. Thank you Untuk hari ini, kamu boleh uh, thank you Alkot. Dan kamu akan dapat sijil untuk program hari ni. So adalah satu lagi aktiviti yang kamu join pada hari ini. So you have learned and you should know what you love. Now take step to lead lah. Alright. Uh, kamu dah belajar dan saya rasa kamu patut tahu apa yang kamu suka. Sekarang adalah masanya untuk kamu become a leader. Uh, kamu teruskan menjadi seorang pemimpin yang hebat. Okay. Alright, kalau ada sebarang pertanyaan, that's all. Thank you for coming today. Uh, tolong uh, isi link kehadiran, okay? Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Welcome. welcome, welcome. All the best. Good luck semua, ya. Lupa nak cakap good luck semua. Thank you, madam. Thank you, madam. All madam. the best.